Hai, Assalamualaikum. Nama saya Ita Syafinah Tengki Muhadai, nombor metri 284138. Di kami memilih untuk pembangunan organisasi Kementerian Kesihatan Malaysia. Okay, uh, sekarang saya ingin menerangkan mengenai menerang kepada pembangunan organisasi Kementerian Kesihatan Malaysia. Okay, Kementerian Kesihatan Malaysia merupakan agensi yang bertanggungjawab dalam menyediakan perkhidmatan kesihatan yang berkualiti kepada seluruh rakyat Malaysia. Okay, uh, Kerajaan uh, komited dalam menyediakan perkhidmatan kesihatan yang berkualiti dengan menyediakan peruntukan perbelanjaan yang besar untuk, uh, untuk setiap tahun. Ia, uh, ini adalah seiring dengan perkembangan demografi, teknologi dan cabaran global dalam pembangunan uh, organisasi Kementerian uh, Kesihatan Malaysia sangat penting untuk memastikan kesihatan uh, sentiasa terjamin. Okey, uh, dengan pembangunan organisasi uh, Kementerian Kesihatan Malaysia juga ia dapat memberi kesan terhadap kualiti penyampaian uh, perkhidmatan kepada masyarakat. Dengan uh, adanya uh, organisasi pembangunan organisasi dapat meningkatkan kualiti perkhidmatan dengan uh, lebih cepat, efisien uh, dan juga mesra pelanggan. Uh, sebagai contoh, uh, pelaksanaan sistem temu janji yang di uh, jadi yang dijalankan secara uh, dalam talian telah berjaya mengurangkan tempoh masa menunggu. Okey, uh, selain itu uh, dengan perkembangan teknologi juga uh, Kementerian Kesihatan telah uh, berjaya menangani cabaran kesihatan baru. Contohnya uh, pandemik COVID-19 telah membuktikan keperluan sesebuah organisasi yang fleksibel dan responsif dengan penubuhan pusat kurantin serta um, pelaksanaan program vaksinasi yang diadakan secara besar-besaran uh, dan uh, berjaya dalam melaksanakan dalam masa tempoh yang singkat okay. uh, Selain itu uh, pembangunan organisasi juga boleh uh, membantu dalam menyelaraskan sumber manusia sumber kewangan dan juga teknologi yang dilakukan secara uh, optimum okay, sebarang contohnya adalah uh, pengagihan doktor pakar ke hospital daerah serta pelaksanaan teknologi teleperubatan yang menjadikan perkhidmatan lebih strategik dan juga uh, secara menyeluruh dengan pengagihan uh, doktor pakar ini juga dapat membantu pesakit di kawasan pedalaman menerima rawatan tanpa perlu hadir ke hospital yang terletak di bandar dan dengan pembangunan organisasi yang terancang juga dapat memberi manfaat kepada perbelanjaan kesihatan yang lebih maksimum kepada rakyat Seterusnya adalah objektif pembangunan organisasi di Kementerian Kesihatan Malaysia yang pertama adalah meningkatkan kecekapan sistem, yang kedua adalah membentuk budaya positif dan yang ketiga adalah meningkatkan kemampuan organisasi. Okay. Apa yang dimasukkan dengan meningkatkan kecekapan sistem adalah untuk memastikan sistem pengurusan dan penyampaian perkhidmatan di Kementerian Kesihatan Malaysia beroperasi secara optimum dengan dan tersusun dan juga responsif terhadap keperluan semasa aa, yang diperlukan oleh rakyat. Okay, peningkatan kecukupan ini aa, membolehkan sumber kewangan, sumber manusia dan teknologi digunakan secara lebih berkesan. Okay, aa, melalui pembangunan aa, yang sistematik juga dapat menambah baik uh, struktur kerja, mempercepatkan proses uh, penyampaian serta uh, mengurangkan pembaziran sumber. Usaha ini uh, dapat melibatkan pelaksanaan sistem digital seperti penggunaan rekod kesihatan elektronik dan juga aplikasi tadi uh, kesihatan. Okay. Yang kedua uh, apa itu membentuk budaya positif adalah untuk mewujudkan persekitaran kerja yang harmoni. Ah, beretika dan juga berorientasikan prestasi tinggi sekaligus dapat membentuk nilai-nilai murni seperti ah uh, pekerja lebih berintegriti, ah uh, lebih bekerjasama, serta ber, lebih profesional dalam melaksanakan tanggungjawab sosial mereka di kalangan warga kerja. Justru dengan menerapkan budaya yang positif di kementerian kesihatan, dapat juga mengukuhkan motivasi sistem meningkatkan tahap kepuasan kerja serta menggalakkan komunikasi secara terbuka di antara uh, doktor juga, aa, dan juga uh, jururawat dan seluruh warga kerja di dalam kementerian kesihatan tersebut. Okay, yang ketiga adalah mempukulkan aa, kemampuan organisasi. Okay, uh, ia adalah untuk bertujuk. Ia adalah untuk uh, mempertekatkan kepayaan Kementerian Kesihatan Malaysia dalam melaksanakan fungsi dan tanggungjawab yang lebih berkesan secara uh, telur sikit okay. uh, dengan mengukur, justru dengan uh, mengukurkan kemampuan organisasi dapat mengukurkan lagi kecekapan dalam pentadbiran uh, meningkatkan kemahiran dan kepakaran warga kerja serta mem memperbaiki mekanisme penyampaian perkhidmatan kesihatan kepada uh, seluruh rakyat sekian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Amir Ashraf bin Azman, Bernama Metrik 290102 akan membincangkan isu strategik dan teknostruktural yang dihadapi oleh Kementerian Kesihatan Malaysia serta implikasinya terhadap pembangunan organisasi dalam sektor kesihatan awam. Pertama, permintaan perkhidmatan kesihatan yang semakin meningkat disebabkan pertambahan populasi, perubahan demografi masyarakat menua dan peningkatan penyakit tidak berjangkit ini menambah beban kepada fasilitis kesihatan dan kaki tangan serta menuntut strategi jangka panjang yang inklusif dan mampan. Isu kedua adalah keterbatasan pembiayaan kos rawatan. Peruntukan bajet yang terhad menimbulkan tekanan untuk menyimbangkan kos rawatan dengan kualiti perkhidmatan. Isu ketiga adalah globalisasi dan wabak penyakit-penyakit termasuk COVID-19 telah mendedahkan kelemahan sistem kesihatan awam Keadaan ini meningkatkan kepentingan kesiapsiagaan pengawasan canggih dan kerjasama antarabangsa isu terakhir dalam kategori strategik adalah akses dan kesesamaan jurang perkhidmatan antara bandar dan luar bandar serta golongan B40 menuntut dasar kesihatan yang adil penggunaan teknologi kesihatan dan perluasan fasiliti kesihatan awam seterusnya dalam isu teknosektoral, merangkumi teknologi prosedur dan struktur organisasi sebagai tulang belakang KKM Walaupun transformasi digital dilaksanakan, cabaran seperti ketidaksepaduan ICT, ketidakseimbangan infrastruktur dan proses kerja manual masih wujud menjejaskan operasi dan analisis data kesihatan. Hospital dan klinik awam menggunakan sistem rekod elektronik yang berbeza tetapi maklumat pesakit tidak boleh dikongsi sepenuhnya. Kekangan ini menyukarkan analisis data dan menambah beban kerja kaki tangan kesihatan. Isu kedua adalah ketidakseimbangan infrastruktur ICT. Jurang ICT antar bandar dan luar bandar menjejaskan kesanan sistem moden. Kawasan luar bandar masih bergantung kepada rekod manual dan capaian internet yang terhad. Isu yang terakhir adalah proses kerja manual termasuk borang bercetak dan persepsi bertulis membazirkan masa dan meningkatkan risiko kesilapan. Penggunaan rekod elektronik adalah penyelesaian penting untuk meningkatkan prestasi dan kecekapan organisasi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurhana Binti Jamaluddin, nama matrik 290213. Hari ini akan membentangkan dan akan mengulas lebih lanjut mengenai isu proses manusia dan juga isu pengurusan semua manusia dalam Kementerian Kesihatan Malaysia iaitu KKM. Jadi, um, first ialah isu proses manusia. Okey, jadi komunikasi yang lemah uh, menyebabkan kesilapan perubatan dan juga motivasi um, rendah boleh dikatakan uh, masalah uh, barrier communication lah antara one way ataupun two way. Jadi um, isu proses yang nombor ialah budaya silo halang kerjasama antara jabatan. Okay. and then nombor tiga pula iaitu keterlibatan rendah akibat uh, beban tinggi dan juga kurang pengiktirafan. Ah um, benda ni memang akan terjadi dekat dalam uh, hospital government uh, lagi satu pesakit uh, yang semakin tinggi kos dan juga uh, uh, rawatan perubatan yang mengambil masa yang terlebih lama dan juga ada pakar-pakar dan juga doktor-doktor tidak mendapat pengiktirafan yang sepatutnya uh, mereka dapat lah uh, jadi yang uh, isu yang terakhir iaitu kepimpinan yang tidak konsisten dia tingkatkan lagi tekanan boleh dikatakan Uh, boleh dikatakan dalam KKM sendiri pihak-pihak um, tertinggi ataupun pihak pengurusan sering saja bertukar. Um, jika kadang pengarah uh, hospital um, yang lain bertukar kepada hospital lain pun uh, melip, uh, menyumbang kepada uh, masalah yang sebeginilah. Okay, yang uh, isu pengurusan semua manusia pula, uh, kekurangan doktor, jururawat dan juga ketidakseimbangan Antara bandar dengan pendalaman. Jadi kekurangan doktor dengan jururawat ni. Memang isu ni tak asing lagi. Sebab kebanyak sangat. Um, doktor ataupun jururawat. Telah berpindah kepada agensi swasta. Uh, ataupun uh, ada yang dah migrate ke luar negara. Dengan isu ketidaksimbangan bandar dan juga pendalaman ni. Uh, macam apa yang sering terjadi. Dekat dalam klinik-klinik desa. Uh, jadi uh, kebanyakannya. Uh, uh, area yang macam ni susah sikit nak dapat uh, rawatan perubatan lah. Okay. Jadi uh, yang number 2 pula iaitu beban kerja yang tinggi disebabkan burn out pasca covid. Uh, seperti yang sedia maklum, covid sampai sekarang ni pun belum settle lagi. Kiranya uh, kes covid tu sentiasa ada. Uh, walaupun kita dah habis Dah uh, fasa kuarantin um, MCO dulu So jadi uh, Beban kerja itu ditambah pula uh, Jadi Isu yang nombor tiga uh, Pengurusan sumber manusia yang tiga pula Iaitu latihan terhad Terutamanya kontrak Dia mengurangkan lagi motivasi Di antara pekerja-pekerja uh, Dalam KKM itu sendiri um, Sebab kebanyakan uh, Selepas apa yang kerajaan umumkan uh, tiada lagi uh, latihan maksudnya staf-staf baru semua dah tak ada jawatan tetaplah kiranya Ok seterusnya cadangan penyelesaian strategik macam mana kita nak uh, improvekan lagi ke uh, kekurangan yang ada dekat dalam Kementerian Kesihatan Malaysia ni iaitu first kita wujudkan plan transformasi kesihatan nasional Aa, jadi kita fokus aa, kepada kelestarian pembayaran fasiliti kena sediakan di luar bandar dan juga pengurusan NCD melalui penubuhan komiti dan juga saringan awal. Okey. Jadi aa, pembiayaan, pembiayaan tu aa, memang kena lebih aa, fokuskan lagi terutamanya ke bahagian-bahagian yang lebih memulakanlah contohnya bahagian kecemasan, farmasi untuk ubat-ubatan. Okey, jadi kita aa, Just, just, sekaligus kita dapat improvekan uh, fasiliti luar bandar seperti klinik-klinik desa dan juga klinik di bahagian dalam pedalaman. Okay, jadi cadangan yang kedua iaitu wujudkan skim insurans kesihatan nasional jadi uh, pelengkap uh, pembiayaan kerajaan dengan sumbangan berdasarkan uh, kemampuan subsidi B40 untuk kurangkan beban hospital awam Okey, yang ketiga pula iaitu pusat kawalan penyakit nasional Uh, kita boleh wujudkan integrasi pengawasan uh, penyelidikan dan respon wabak uh, dengan kerjasama dari WHO untuk uh, untuk kesiapsiagaan global. So jadi um uh, ini yang uh, kita dah buat waktu first first masa Covid dulu, so mungkin kita boleh teruskan dengan ah uh, ambil penyakit berjangkit yang lain pula lah contohnya macam-macam kempoks ataupun dengi untuk kes yang baru-baru ni. Uh, jadi um, cadangan yang terakhir pula iaitu mewujudkan agenda kesihatan sejagat. Uh, kita besarkan lagi klinik bergerak. Uh, lepas tu buat telekesihatan maksudnya apps-apps um, uh, ke yang boleh membuatkan uh, rakyat sendiri Uh, boleh approach doktor bila-bila masa saja dan juga uh, subsidi untuk uh, golongan yang rendah seperti B40 untuk uh, mereka mendapat akses tanpa beban kewangan. Kes okay, seterusnya, uh, ini lebih fokus kepada uh, cadangan penyelesaian teknol struktur dan juga proses manusia. Okay, jadi first kita kena wujudkan integrasi sistem ICT. Uh, bila kita kena kubal dasar macam Singapore untuk um, EHR bersepadu, dia juga kongsi data selamat antara facilities. So, uh, basically data KKM sistem itu sendiri perlu dipertingkatkan. So jadi mudah untuk um, contohnya doktor yang berada di bandar dapat um, share um, dengan pesakit yang di luar bandar. Okay, so jadi cara yang nombor dua pula iaitu kita kena optimumkan infrastruktur ICT kita. Maksudnya kita wujudkan kerjasama telekomunikasi um, dengan internet pendalaman dan juga tambah bajet untuk sistem elektronik yang tadi uh, tu lah. okay. Uh, yang ketiga pula iaitu kita kena digitalization kan proses kita. Macam Korea Selatan dia orang guna e prescription Dan juga pembayaran digital untuk kurangkan kesilapan manual lah lebih kurang macam kesilapan uh, tenaga manusia uh, kurangnya. Kira a uh, pesakit dah tahu dia punya a uh, dia punya penyakit So jadi dia dah boleh walk in kepada uh, Dia dah boleh walk in mana-mana farmasi Tanpa tunggu uh, Tulisan manual daripada doktor So jadi um, Kalau kita buat apps ada QR So nanti pesakit tu uh, Just QR je benda tu So e-prescription tu dah ada dah uh, So dia tak payah tunggu uh, Doktor nak kena tulis Provide secara manual lagi jadi cadangan yang terakhir pula iaitu um, pembangunan kepimpinan dan juga komunikasi. Jadi program supportive leadership, platform dua hala dan juga team building kita nak kurangkan silo dan juga um, tingkatkan motivasi. Basically uh, lebih kepada uh, leader ataupun uh, ketua-ketua jawatan ke ketua pengarah tahu apa yang beban kerja orang bawah buat dan juga orang bawah pun tahu is kerja yang atas buat kena ada barrier tu kita kena pecahkan maksudnya jangan ada barrier di antara uh, dua side uh, macam tu Sekian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saya Shamira akan meneruskan slide seterusnya saya nak bentangkan berkenaan dengan cadangan pengurusan sumber manusia dan juga halangan pelaksanaannya baik kalau kita dapat lihat, pengurusan sumber manusia ni uh, merupakan tulang belakang kepada se sebuah organisasi. Ha, bila pengurusan ni lemah, jadi banyak isu-isu yang boleh timbul seperti kekurangan staf, burn out dan juga prestasi kerja ni akan menurunlah. Jadi beberapa langkah penyelesaian yang boleh dilaksanakan untuk kita nak atasi masalah-masalah ni pertama dari segi penyelesaian sumber manusia. Okey, antara cadangan utama ialah dengan uh, pelantikan tetap kontrak, beri serta pemberian insentif luar bandar dan penggunaan tali perubatan. Okey, langkah ni penting sebab apa tahu sebab bila staf kontrak ni dilantik menjadi tetap, mereka akan rasa lebih dihargai, lebih committed dengan tugas. Jadi, uh, insentif luar bandar pula boleh uh, tarik lebih ramai tenaga kerja berkhidmat di kawasan pedalaman terutamanya. Ah manakala teleperubatan ni pula dapat membantu doktor dan juga pakar-pakar untuk berkhidmat dari jauh tanpa perlu hadir secara fizikal. Okey. Yang kedua pula ialah shift seimbang, sokongan mental dan juga kesihatan atasi burnout. Uh, okay. uh, ni sangat penting untuk kita nak kurangkan te tekanan kerja dan elakkan burn out Bila staff ni cukup rehat, mental stabil Kualiti perkhidmatan tu akan jadi jauh lebih baik uh, Dan yang ketiga ialah pelan latihan sistematik melalui e-learning okay. Secara berterusan boleh untuk bantu tingkatkan lagi kemahiran-kemahiran staff Tanpa ada ganggu tugas harian lah dan dalam masa yang sama uh, ia boleh menjimatkan kos serta masa latihan konvensional namun uh, setiap cadangan setiap cadangan ni datangnya ni dengan halangan untuk kita nak laksanakan dia antara halangan utama ialah uh, rintangan terhadap perubahan ramai staf rasa uh, bimbang bila dasar atau sistem baru ni sebabnya mereka ni takut Uh, benda ni akan ganggu kestabilan kerja um, selain itu kekangan bajet dan kekurangan tenaga mahir juga boleh jadi cabaran yang besar kadang-kadang organisasi ni nak, las, nak laksanakan sistem baru tapi dana tu terhad dan tenaga pakar tak mencukupi okay, akhir sekali ialah komunikasi yang lemah dan budaya birokratik yang kaku Okay. apabila komunikasi dalaman ni tak berkesan banyak maklumat akan jadi tak tepat dan salah faham uh, jadi proses keputusan tu dia akan jadi perlahan uh, budaya birokratik pula menyebabkan sesuatu cadangan ni uh, ambil masa yang sangat lama untuk diluluskan jadi untuk kita pastikan pengurusan sumber manusia ni benar-benar berkesan semua pihak ni perlulah terbuka dengan perubahan dan tingkatkan kerjasama jadi melalui dengan cara tu cadangan ni bolehlah uh, kita laksanakan dengan lebih lancar dan juga berkesan. Okey, yang kedua saya nak kongsikan tentang perubahan mampan ke arah aktiviti dan inovasi khususnya dalam konteks kepimpinan di Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Okey, dalam dunia yang uh, sentiasa berubah, pemimpin di KKM bukan saja perlu cekap dalam urusan pentadbiran tapi juga perlu uh, memiliki kemahiran kognitif yang tinggi penting ya untuk membuat keputusan dan inovatif perpandukan data bukti dan visi jangka panjang sebab kalau kita lihat perubahan yang mampan ni uh, tak berlaku secara spontan ia datangnya daripada kepimpinan uh, kepimpinan berwawasan budaya kerja yang kreatif dan juga uh, semangat pembaharuan yang konsisten. Okey, yang pertama dari segi kepimpinan berwawasan. Uh, pemimpin ini berperanan memacu inovasi melalui kemahiran dan analisis yang mendalam. Kita okay, mereka ni perlu untuk mampu membaca trend, untuk tafsir data dan juga melihat peluang di sebalik cabaran yang ada. Okey, dengan kepimpinan yang sebegini, keputusan yang dibuat ni nanti bukan saja menyelesaikan masalah untuk jangka masa pendek, tapi juga dapat membina asas untuk masa depan yang lebih baik. Okey, yang kedua, budaya kreatif dalam organisasi. Uh, Kementerian Kesihatan Malaysia perlu Terus mendorong budaya kerja yang menggalakkan idea baru dan keberanian untuk mencuba. Okay, dalam budaya kreatif ni, kegagalan ni uh, bukan dilihat sebagai satu kelemahan, tapi merupakan satu proses pembelajaran uh, penting untuk lahirkan pasukan kerja yang berdaya, bertah tahan dan terbuka kepada inovasi. Okay, yang ketiga ialah semangat pembaharuan di peringkat organisasi. Uh, okay, transformasi yang benar-benar berkesan ni hanya boleh berlaku bila semua lapisan uh, dari pengurusan dari pengurusan tertinggi hingga ke staf pelaksana uh, faham dan sokong nilai inovasi Okay, bila inovasi ni dijadikan sebahagian daripada matlamat organisasi, Uh, perubahan tu Perubahan berkala uh, Dan memberi, akan beri kesan Positif lah pada sistem Kesihatan awam uh, Secara keseluruhannya Kesimpulannya adalah perubahan Mampan ke arah kreativiti Dan juga inovasi ni uh, Bukan sekadar slogan Tapi satu proses yang berterusan Yang perlukan uh, Satu kepimpinan yang berwawasan Budaya kerja yang terbuka Dan juga semangat Uh, pembaharuan yang kuat. Dengan gabungan ketiga-tiga elemen ni, KKM ni akan mampu bergerak ke arah sistem kesihatan awam yang lebih cekap, inklusif dan juga berdaya saing. Okey, akhir sekali sebagai kesimpulan, uh, pembangunan organisasi di Kementerian Kesihatan Malaysia uh, sebenarnya adalah satu pelaburan jangka panjang ke arah membina sistem kesihatan yang lebih cekap berdaya saing dan mampan. Okay, melalui pelbagai intervensi strategik tekstur manusia dan sumber manusia, KKM uh, bukan sahaja boleh tingkatkan kualiti kepada perkhidmatan tapi juga dapat kurangkan pelbagai halangan dalaman yang Contohnya dengan memperkukuh komunikasi, memperlu, memperluas latihan, kemahiran dan juga mempercepatkan digitalisasi sistem okay, Usaha ini seiring dengan matlamat uh, pembangunan Lestari ataupun SDG Kesihatan untuk semua okay, Antara sasaran utama ialah mencapai 100% kesihatan sejagat tanpa beban kewangan kepada rakyat 90% kesiapsiagaan dan respons wabak melalui penubuhan dan pusat nasional yang lebih efisien dan 80% digitalisasi ICT untuk memastikan pengurusan perkhidmatan uh, kesihatan ni lebih cepat, tepat dan juga efisien. Okay, dengan langkah-langkah ini, -langkah, uh, KKM uh, dapat memperkukuhkan lagi sistem kesihatan negara tapi juga memastikan kesejahteraan rakyat Malaysia sentiasa terpelihara. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Terima kasih.